Pakatan Harapan PH kini mempunyai satu kerusi Dewan Undangan Negeri Kelantan dengan penyertaan Ahli Parlimen Jeli Datuk Seri Mustafa Mohamad dalam Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu. Ketua Penerangan Bersatu Senator Mohamad Razif Majidin berkata PH kini mempunyai seorang wakil bagi menyuarakan pendapat dan bantahan mewakili kerajaan pusat. Kurang-kurangnya sekarang kita ada wakil kita, ya, wakil kita dalam DUN Kelantan dan Dewan Undangan Negeri Kelantan bersama-sama dengan kita. Manalah tahu sehari dua, seminggu dua ni ada lagi wakil lain, kita dah tahu kan? Wallahu'alam, ya, dalam politik, ya, ada wakil lain, ada ahli parlimen lain, wallahu'alam. Tapi hakikatnya sekurang-kurangnya kita mempunyai suara dalam DUN Kelantan, ya, dan kita juga mempunyai seorang ahli parlimen Pakatan Harapan. Beliau berkata demikian selepas majlis perjumpaan dengan Ketua Jabatan dan Agensi Kerajaan Persekutuan di Kelantan. Beliau yang secara peribadi menganggap Datuk Seri Mustafa sebagai mentor politiknya berkata penyertaan Datuk Seri Mustafa ke dalam Bersatu menggembirakan seluruh ahli parti itu khususnya di Kelantan. Katanya kemasukan Datuk Seri Mustafa yang juga ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Air Lanas memberi sokongan moral kepada Bersatu di Kelantan yang memerlukan tokoh dan pemimpin berpengalaman.